Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin ala wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbi li sadri wa li amri wa hlul min lisani yahqali amma ba'du. Kita sambung balik kitab kita ni Sabilan Muhtadin karangan Syekh Muhammad Arsyad Banjari. Dalam bab segala yang mewajibkan mandi, kita bincang ada sikit pertamanya mati. Oh Islam mati dia wajib mandi. Kecuali mati syahidlah. Ia ya, keduanya kerana keluar darah haid. Yang ketiganya kerana keluar darah nifas. Ya deh, semua ni ijmak sepakatlah. Lepas tu bawa ada perbincangan lain lagi lah. Ha ya, deh, ikhidah ya, juga. Bila dah dan jenabah tu ada setara mana dah. Okey, kita bincang ni. dah beranaklah. Wajib mandi kerana melahirkan sekalipun anak yang keluar tadi tidak basah kerana yang mewajibkan mandi di sini ialah keluarnya mani yang menjadi anak. Dia budak kecil tu baby tu kira macam mani. Maka dengan keluar anak lebih utama daripada keluar mani yang beku dah. Dia kata. Ini nak ni, lah, kiyah, ni lah. Dia dan yang disamakan dengan anak bayi ialah gumpalan darah alaqah dan gumpalan daging mudghah. Maka gugur ialah gugur uh, alaqah nama dia. Maka wajib mandi dengan sebab keluar mudghah dan tak tadi. Jika dikatakan oleh bidang bahawa atau untuk bidah lah, untuk bidah bahawa asal kerja bayi itu adalah iman yang beku dah. Ha, ah, untuk bidah tak olah nak. Untuk bidah macam doktor dulu dah nak. Tidaklah wajib mandi kalau keluar setengah tubuh bayi seperti hanya keluar tangannya saja dan kakinya saja kerana demikian itu tidak dinamakan bidah, tidak dinamakan beranak kata lah. Allah <coughs> a'lam lah. Kebiladah tidak mewajibkan mandi kecuali kalau hendak mendirikan solat kerana sudah masuk waktu solat. Walaupun lepas beranak tu selagi tak masuk waktu solat tidak wajib lagi lah. Apabila seorang perempuan melahirkan dan waktu solat telah tiba sedangkan darah nifas tidak keluar lagi maka wajib atasnya mandi wiladah saja dah. Tak tumbik tak agung. Jadi dia panggil mandi wiladah. Ni. tak payah asalkan mandi dah setengah sebiji kena niat betul wiladah ni. Kena niat nifas tak boleh dah. Ini penting tumbik dia mandi kerana tu Niat-niat bagi kita tahu. ke okay, apa Padahal nak tak niat pelik-pelik dah. Kerana ingin mengerjakan salat telah tiba dah. Maksud waktu salat baru wajib lah. sedangkan darah nifas tidak keluar maka wajib atasnya mandi belajar saja. Kalau tak dah tertubik darah dah. Kerana ingin mengerjakan salat berbeza jika tidak masuk waktu salat. Atau kalau darah nifas mengeringi waladah tidaklah wajib atasnya mandi lagi dah. Tapi tiba-tiba tubik darah lepas tu maka tu panggil darah nifas. Ini tak payuh mandi dah secara biasa logik biasanya memang keluar darah nifas ni ha, tak tahu black dia jangan, jangan plet benar kalau berlaku tak keluar darah okey keluar darah sikit tu ke ulad uh, nifas ni okey gitu ya ha kaedah biasanya 14 hari nifas ni ha, tu wali, jangan ambah dia tetapkan melalui ijma kerana firman Allah Taala yang berbunyi wa in kuntum jidban fatahharu artinya jadi ke kamu jidup dan jika kamu junub maka bersucilah surah al-maidah ayat 6 ni ayat Quran tegalah junub banyak junub fataharu bersucilah ni jadi masukkan dengan janabah menurut pengertian bahasa ialah jauh bahasa maksudnya jauh lah dan menurut syarak ialah amrun ma'nawiyun yaqumu bil badani yamna'u sihhat salati haitsu la murakhasan murakhasan janabah ialah sesuatu yang maknawi yang ada pada seluruh tubuh. Yaqum bil maninah. Yang mencegah solat, yang hatta solat, yang mencegah sahnya solat. Hai itu sekiranya la murakhasah tidak ada yang meringankannya. La murakhasah tidak ada yang meringankannya. Jadi jenabah itu, itu tak ada mengikut syarak. Okay, jenabah terjadi daripada orang yang hidup yang melakukan atau dilakukan atasnya dengan masuk kepala zakar yang bentuknya nyata yang masih berhubungan dengan tubuh atau yang sedang bercerai dari tubuh atau ukuran kepala zakar diperkirakan bagi orang terpotong kepala zakarnya atau tidak mempunyai kepala zakar semenjak lahirnya lagi yang dimasukkan ke dalam faraj yang bentuknya seperti kubul dan atau tubur atau bagina mayat atau ha, bagina binatang sekalipun bagi yang tidak membangkitkan syahwat seperti bagina ikan sekalipun tidak keluar air mani uh, sekalipun tidak dengan kehendak sendiri dan berlapik yang tebal Rapi, pun kena juga dia eh, kata dah. nah. kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda idza taqal khitani faqad wajib al Artinya apabila bertemu dengan khitan maka wajiblah mandi. Hadis riwayat Ibnu Majah dan Aisyah radhiyallahu anha. pakai kondom tu kena mandi wajib juga dah. Malah kau belakik dah. Jadi masuk ke kan dengan bertemu dua khitan ialah keduanya berbetul-betul bertemu bukan hanya sekadar tersentuh saja. Kerana khitan perempuan di atas tempat masuk zakat maka kedua khitan tidak akan bertemu kecuali dengan memasukkannya kepala zakar ke dalam faraj dan setengahnya tidak dimasukkan lagi. Belumlah dianggap janabah kalau hanya memasukkan setengah kepala zakar sekalipun setengah tadi adalah termasuk bahagian yang terbanyak dari zakar seluruhnya kalau dengan oplet tadi. Seperti zakar yang sebelah dua lalu dimasukkannya seluruhnya yang sebelah tadi. Tetapi kalau yang sebelahnya tinggal dimasukkannya lagi sudah memasukkan sebelah yang pertama sekali pada faraj orang yang lain dari lagi maka terjadilah janabah juga. Jadi, tidak terjadi jalan ambah dengan memasukkan seukuran kepala zakar bersama kepala zakarnya seperti dilipatkannya zakarnya dan dimasukkan setengah ukuran kepala zakarnya. Jadi, oh, kalau boleh lipatlah dia. Ngarutlah dia. Opah okay. ha, begini. Jadi, masukkan dengan ukuran kepala zakar orang yang buntung kepala zakarnya ialah ukuran kepala zakarnya sendiri sekalipun kepala zakarnya lebih panjang dari kepala zakarnya orang biasa kan. Jadi masukkan orang yang dilahirkan dia tidak mempunyai kepala zakar ialah diukur dengan kepala zakar yang sempurna lah. Tak jauh kepala zakar, kira semua sekali lah. Ya. Tinggal orang punya zakar seperti itu. Kira lebih kugel lah nak. Macam kepala zakar orang lain lah. dah. Demikian juga zakar berdatang maka yang dianggap normal ukurannya adalah sebanding dengan ukuran kepala zakar manusia normal Namun tidak salah mempergunakan ukuran zakar binatang itu juga kerana ukuran dia agak tepat adalah ukuran jenis binatang itu juga. Kerana itu kalau yang menjadi ukuran adalah ukuran zakar manusia, maka berarti adalah wajib mandi sekali telah masuk seluruh zakar binatang. Ini lebih Dikeluarkan dari kata hidup ialah orang yang mati. Kerana itu tidak terjadi para, pada orang yang mati, itu jenabah. Mandinya tidak diulang lagi sekalipun dimasukkan kepada zakar ke dalam kuburnya atau tubuhnya atau dimasukkan zakarnya ke dalam baginya orang lain. Kerana kewajipan mandi itu telah gugur kerana matinya seperti itu juga berlaku bagi binatang. Jadi benda ni tak kira cerita bencana bah ni orang mati, orang, hidup dah. Orang mati buat setahun mana pun dia tidak berjenabah lah. Sebab dia mati dah. Dan macam kita bicara sebelum ni lah. Kalau mandi banyak tu, tiba keluar tahik sikit kau. Atau ada orang lain sentuh dia. Yang kata, boleh batal semaya biasanya. Tapi mayat ni, Ikutlah siapa yang setus teman, tapi tak patah air dia ke mandi wajib dia tu mandi banyak dia sebabnya dia telah hilang daripada taklif syarak yang biasa. Kewajipan kewajipan atas orang hidup mandi banyak dia dah untuk memuliakan mayat dah. Dan hanya wajib memandikan mayat kerana mati sedangkan mandi bagi mayat adalah untuk membersihkannya dan memuliakannya. Kita mandi mayat ni sebab apa? Untuk bersihkan mayat dan untuk memuliakan mayat. Tidak dapat dikenakan hukuman had kalau mengadakan senggama dengan mayat perempuan dan juga tidak wajib membayar mahar. Tidak wajib membayar diat kerana memotong tangannya. Namun merosak, uh, namun, uh, merosak ibadah kerana perbuat itu. Dan wajib membayar kafarah dalam puasa dan haji. Seperti juga memperbuat hal yang mewajibkan mandi dengan memasukkan kepada zakat yang dihubungkan pula dengan wajib hukuman had. Wajib mahar dan wajib irah. Maka dengan perbuat itu terjadilah tahalil hajinya dan haram mengahwini anaknya dan selain dari itu mengenai hukum-hukum yang lainnya. Oh ni detail lah, lebih detail. Menjadi lah. banyak gapo ni jadi, jadi hmm, sampai tahap tu lah boleh kena hukuman had. Kan? Hmm. Tapi orang yang mati tak ada hukuman yang apa lah. Orang yang hidup ni kena. Eh. Dan keluar dari kata nyata ialah khunsa asli. Uh, dia masa tidak Laki pun tak, tak jelah. jelas Dia ada dua-dua alat lah Setiap wajib baginya mandi dengan masukkan kepala zakar ke dalam kubur Atau dubuk orang lain Atau kerana alim masukkan kepala zakarnya ke dalam kuburnya Kerana diperkirakan alat itu adalah alat tambahan baginya hmm, Itu over juga lah Benda ni <tuh> bicara sangat lah Sepatutnya kira support yang berlaku lah, lah. Kalau berhimpun keduanya seperti seorang lelaki Masukkan kepala zakarnya ke dalam uh, um, Faras perempuan atau ke dalam dubuk lelaki Maka terjadi nanti bagi khusus asli tadi dengan yakin. Kerana ia telah berbuat senggama dengan lelaki dari orang lain berbuat senggama dengannya. Zakat tambahan jika batal wuduk kerana menyentuhnya, wajiblah mandi kerana masukkan kepala zakar Dan jika tidak seperti itu, maka tidak wajib mandi. Demikian disebutkan dalam kitab tufah. Hmm, kira bercebak dia kata meh, laga pun ada. Dia no. kira tu lah. Kira senang-senangnya, kira tak boleh belakang dah nak no. payah dia ni. Nak tentu pula becek pula Setahu mana hak kira tambah Tak berfungsi hak mana hak asal Oh jitu sangat Jadi tak kena Jumpa dia tu uh, Buat-buat tu Bedah-bedah buat hak mana hak kira kira berfungsi dah. Kan? Dia tentu lah, kan? So <coughs> Kalau seorang lelaki-lelaki Masukkan seluruh tubuhnya ke dalam oh, Faris perempuan Apakah ia wajib mandi Kerana terbukti bahawa zakarnya Telah masuk ke dalam farasnya atau tidak wajib mandi kerana itu tidak masukkan zakarnya saja hanya zakarnya bersama termasuk bersama dengan masuk tubuhnya agak <gup> bicara -e, <dan tap> dalam menjawab masalah ini Syekh Ali Syibramnisi berkata Syibramnisi berkata bahawa yang demikian itu menjadi kesulitan untuk mencari jawapannya namun nyata yang pertama yang wajib atasnya mandi kerana sebab ilat yang menyebabkan mandi telah terdapat Tak Tah tahu lah. tahu tu tak. Kalau seorang masukkan zakarnya ke dalam zakar, apakah wajib atas keduanya mandi tak? Zakat dan zakat pula dah. Syih Ramli berkata wajib atas keduanya mandi kerana dianggap perbuatan itu masukkan zakat ke dalam faraj. Maka perbuatan itu mewajibkan mandi bagi keduanya. Hmm. Dia kita. kita, kita ni, ha, ni lah kitab mutakhirin. Nah. Fekoh ni memang bicara detail sangat. Nak. Kan? Dia tidak disukai oleh ulama-ulama. Yang apa? Dia ikut kepada ulama salah ni. Tak suka mana habis cegi ni. detail sangat. Terlaku. Dan terjadi pula jenabah bagi lelaki Uh, dan perempuan kerana keluaran air maninya sendiri yang pertama baik keluar pada waktu bangun atau kerana melihat sesuatu yang orang sunset atau kerana lainnya uh, atau dalam tidur seperti bermimpi baik air mani itu keluar dari tempat keluarannya yang biasa iaitu kubur sekalipun keluar dari dua kubur Kedua, kubur ni kemaluan dah orang yang khunsa ni atau keluar dari tempat lain seperti dubu atau lubang yang terbuka di bawah sulbil laki Iaitu adalah tulang belakangnya atau di bawah tertarai ter ter perempuan itu semua tulang dadanya kalau boleh tubik kau tu, tubik gua nak kita kira kira biasa lah nak. Kan? ni biji siapa kau hal atas ni. Kan? Tulis usut laki, dah tulis belakil, apa-apa. Tulis dah ada perempuan lah, tu lah, titik -titi sangat lah kan? dia. Tapi dengan syarat jalan yang biasa tertutup dari keluar air mani itu dengan tidak kerana sakit. Kan? Tapi kalau jalan yang biasa tidak tertutup, atau air mani keluar itu disebabkan sakit, maka tidaklah menjadi jenabah. Kan? Jadi kalau keluar, nyakit-nyakit keluar air mani, nyakit tu bit homo korang. Macam salah selebau dia. Kan? Ha, jadi kalau air tu apa ya tu baik sama juga nak. Ha, orang jenis penyakit pelik-pelik tu dimaafkan lah. Tetapi kalau tempat keluar air ha, mani tadi memang dari asal keluaran kelahirannya seperti dilahirkan dengan kubur yang tertutup terjadilah janabah kerana keluar air maninya dari lubang yang terbuka tadi sekalipun air mani itu keluar disebabkan oleh sakit. Mani pula kata dia kubur dia ada kuasa kemaluan yang ke kecil ni tak tertutup lah. Tapi keluar kot ke, kuasa lubang lain. Terbuka tempat lain. Hmm. Dia kata jadi juga jenambah. Lah. Disebab, disebabkan sebab kesakit pun jadi juga. Kita kira gini lah. Sakit ni tak jadi berlaku dia. Oh sakit ni kena kira dia maafkan. Nyanya lah dia dah. Kalau dia tu stay somo lah. tak terkawal tu. Yang bicis sini. ialah in, benda tu kena ada kaitan syahwat nah. Ia diperkuat oleh Syekh Ibn Hajar dalam kitabnya Tufah. Dikeluarkan dari kata aimaninya sendiri adalah aimani orang lain seperti aimani yang keluar dari kubur anak perempuan atau kubur perempuan yang diperkosa atau dari orang yang tidur sebelum mandi maka tidaklah terhitung janabah baginya. Kerana keluar aimani itu bukan aimani sendiri maka tidak wajib baginya mengulangi mandinya. keluar dari kata yang pertama ialah keluar untuk kedua kali seperti perempuan masuk ke aimaninya yang telah keluar ke dalam farasnya sesudah itu keluar lagi maka tidaklah terhitung janabah baginya kerana keluar imani yang kedua kali ini sekalipun berasal dari iman ini sendiri dia. ha, pasal jadi kalau dia keluar masuk semula tu lepas tu keluar pulak. dia tidak kira lah ha, Pasal satu hak asalnya hak mula, -mula tu lah janabahnya kalau keluar imani ni lelaki dari Uh, kemaluan perempuan itu tak sebelum mandi lagi maka dilihat jika usia perempuan itu sudah mempunyai syahwat bersenggama seperti sudah mencapai usia balik dengan kehendaknya sendiri daripada saat bangunnya maka terjadilah janabah sekalipun diyakinkan tidak keluar air maninya dalam senggama kerana duga bahawa air maninya bercampur dengan air mani lelaki yang keluar dari tadi maka dugaan di sini dijadikan yakin Barang siapa yang merasa air mani keluar maka hendaklah yang memegang zakarnya. Beginilah cerita dia. Kalau gitu belik tu masa tu je lah. Kali pertama dah. Belik punya belik pun. Okay, ada dia. Hak yakin lah. Hak yakin ni itu hak kali pertama. Lepas tu lepas mandi ke. Keluar pulak, pulak dah. Air mani ke. Ha, tak. Ataupun tak tahu. Air mani dia ke. Air mani lelaki dia ke. Dia ya, kira dia ni. Uh, apa tak ada lah Beres lah selesai pasal dia hak mula tu dah hak kali kedua tu kalau nak tubik sikit-sikit tu jadi di maaf kena buka lah. Tu dan sebenarnya tu bihak memula tu. Hak tu ni masih sisa-sisa yang tinggal. Macam mana? Bagi siapa yang merasa aimaninya keluar maka hendaklah yang menggazakannya dan kalau dilihatnya aimaninya tidak keluar maka tidaklah wajib mandi dan yang dimasukkan dengan keluar mani pada lelaki dan perempuan yang masih gadis ialah sampai seukuran Kepada zakar. Apabila dimasukkan ke dalam farasnya dan bagi perempuan yang janda sampai keluarnya ke tempat yang wajib dibasuh pada saat mandi jenabah. Hai payah kita kiranya Ha, kalau dia keluar manis, sokar susah Kalau dia setubuh, kita kena kira, kira masuk lah. Kepala zakar tu lah. Adapun dalil wajib mandi kerana keluar imani adalah berdasar ke pertanyaan yang dikemukakan oleh Ummu Salim. Ummu Salim kepada Rasulullah SAW yang berkatanya, bahawa Allah tidak malu dari yang ber, dari yang benar kerana itu wahai Rasulullah apakah wajib mandi bagi perempuan apabila bermimpi Nabi SAW alaihi wasallam menjawab na'am idza ra'atil ma artinya bahkan kalau ia melihat air dah melihat air benarnya. Hadir Ibn Majah dari Imam Salamah. Jadi masukkan wajib mandi apabila ia bermimpi. Air mandi lelaki dan perempuan dapat dikenal melalui salah satu dari tiga ciri. Pertama, keluarannya terpancar-pancar sekalipun tidak dirasakan lazat dan baunya. Ha, jadi, dengan terpancar lah keluar. Kerana Al-Quran terangkan khuliqa mimma indafiq, dia diciptakan dari air terpancar. Dan Al-Quran disebut begitu. Sebab itu kalau dia lari itu dia natural Bukan terpancar sikit-sikit ya? Walaupun hampir sama Dia tidak kira terpancar dah Dia macam nyakit okay? ok lepas tu Yang kedua Dengan merasa lazat pada saat keluarnya Sekalipun tidak terpancar-pancar Kerana sedikit ha, nah, dah. Dan kerana merasa lazatnya Dah sudah keluar zakarnya menjadi lemah Dan hilanglah syahwatnya dia tanda dia telah sampai syawak. Pada tu dia tidak mau terpancut. Nah, dia kira masih juga kira tubik selo-selo sikit-sikit ya. dia kira habis syawak dia masuk tu dia kira habis lah dah. Maksudnya dia kira telah janabah dah. Eh? Wajib mandi dah. Yang ketiga dengan melalui bau seperti bau adunan tepung gandum atau seperti bau mayang kurma dan kalau kering seperti bau putih telur Sekalipun keluarannya tidak terasa lazat dan tidak terpanca-panca seperti Aimani yang masih tertinggal yang keluar sudah mandi. Hmm. Oh, dah. Ha ni, kat tubik lagi lah. Ni orang lah. Ada cita hati ni orang jatil ni. Kita kena tubik habis dulu lah. Dia kena tubik dulu, habis dulu lah. Ha ni. Marulah dia boleh mandi. Habis situ soalnya. dan kala ada salah satu dari tiga ciri tadi pada yang keluar dari lelaki maupun dari wanita maka wajiblah mandi. Kerana yang keluar tadi jelaslah dipanggil aimanilah. Jika tidak ditemukan ciri seperti yang dikemukakan di atas, umpama warnanya merah seperti warna darah dan yang keluar dari lelaki bukan berwarna putih dan tidak pula kentak. dan yang keluar dari perempuan warnanya bukan kuning dan bukan cair dan kalau tidak ditemukan salah satu dari tiga perkara tadi tidaklah wajib mandi. Kerana keluar bukan air manis sekalipun berwarna putih dan kental yang keluar dari laki Atau warna kuning dan cair yang keluar dari perempuan Kerana air laki berwarna putih, kental dan air mani perempuan berwarna kuning dan cair Kebiasaannya dan tidak jarang berbeza dengan sifat-sifat tadi Dikira kalau warna pelik pada arah tidak dikira air lah Tidak wajib manis okay, Habis itu kita pergi kita jari ni eh? Masalah. Jika lo syak seseorang pada sesuatu yang keluar, adakah ia mani atau wadi? Seperti orang yang jaga daripada tidurnya, maka dapatnya yang keluar daripadanya itu putih, lagi likat. Haruslah baginya memilih antara keadaannya mani atau wadi, maka lazim akan dia sekalian hukum barang yang dipilihnya. Jadi, kena istihad dia dah. Mana yang nak pilih? Wadi ke mani? Akan dia, maka jika dipilihnya, akan keadaannya keluar itu mani, jadilah ia junub dan berlakulah atasnya sekalian hukum orang junub maka haram atasnya berhenti dalam masjid dan membaca Quran dan barang, -barang sebagainya daripada uh, yang haram barang yang haram atas orang yang junub dan wajib atasnya mandi dan jika dipilihnya akan keadaan yang keluar itu wajib wajib atasnya mengambil wuduk saja dan membasuh kuburnya lah kembali wajib dan barang yang dikenai oleh wadi itu daripada kainnya atau badannya basuh sajalah. Basuh. Jika okay. nak Kan? syahadan <tuh> kalaulah telah memilih ia kalau telah memilih ia akan salah satu daripada keduanya haruslah baginya rujuk daripada barang yang telah dipilihnya akan dia kepada memilih yang lainnya maka hendaklah diamalkannya akan muktada pilihan yang kedua telah lalu dan yang lagi akan datang inilah yang terlebih ihtiyat oh nampak pilih dulu dah dan muhtamal pula bahawa tiada diamalkannya akan mengaktadi pilihannya yang kedua. Melainkan pada yang lagi akan datang jua ilah hasil yang disebutkan oleh Syekh Ibn Hajar dan Tufahnya. Adapun yang disebutkan oleh Syekh Ramdi dalam nihayah pada barang yang jika dipilihnya akan keadaan yang keluar itu mani. Maka iaitu tiada haram atasnya dahulu daripada mandi. Barang yang haram atasnya orang yang junub. Kena syak pada hasil jenabah dengan dia. Kata Syekh Ibn Qasim, kias yang tersebut itu jika dipilihnya akan keadaan yang keluar itu wadi. jadi menajiskan ia akan barang yang dikenainya. Akan dia maka tidak wajib membasuh dia kerana syak pada keadaannya menajiskan dan muhtamal pula berbeza ia dengan yang tersebut itu intaha. Pergilah. Pilih ni antara ni keluar ni ma, ay wadi ke dah ataupun air apa air ketika syahwat kau kata pun bukan air mani atau air mani dah nak pilih okay, kalau kalau seorang ragu tentang sesuatu yang keluar apakah itu air mani atau air mazi? Okey, bagi air mazi dah. Seperti orang baru bangun dari tidurnya terlihatnya yang keluar berwarna putih dan kental, maka ia dapat menetapkan salah satu daripada air mani atau mazi dan berlaku hukum terhadap dirinya menurut jenis yang dipilihnya. Ah kena istihak lah Ini eh. agak apa ya? Eh. Ini pilihan. Eh. Kali dipilihnya bahawa yang keluar tadi termasuk emani, maka dirinya dianggap dalam keadaan junub. Dan berlakulah atas dirinya hukum yang berlaku atas orang yang junub iaitu haram berhenti dalam masjid. Tapi secara asahnya beza lah. Imani ni banyak sikit lah. Imazi e, eh, ni sikit ya, lah. tidak banyak. Bagi wajah lah. Jadi tak boleh baca Quran, tak boleh berhenti dalam masjid, tak boleh baca Quran dan sebagainya sebagaimana berlaku bagi orang junub dan wajiblah ia mandilah. Dan kalau dipilihnya yang keluar tadi hanyalah wadi atau pemazina. Ha ya. Wadi ni macam air letih, mazin ni macam mazin macam air itulah. Air pelinci atau syahwat lah. Maka wajib atasnya berwuduk. Kalau di halunya ia sudah berwuduk eh. Membasuh kuburnya, kemaluannya dan bahagian terkena air mazi atau air wadi tadi. Baik pakaian maupun tubuhnya. Membasuh lah jika najis. Tapi tak wajib mandi lah. Kalau telah memilih salah satu dari dua jenis daripada tadi nak, ia boleh mengubah pilihannya kepada orang lain. Dan berlakulah bagi dirinya pilihan yang kedua. Dan ini akan terangkan kemudianlah dengan cara yang lebih berhati-hati. Hmm, ha, dan mungkin juga tidak dilaksanakan sesuai dengan pilihan yang kedua kecuali pada yang akan datang. ha ni kalau kena pilih yang pertama kata Ewadi hey, dapat pilih kedua, kata Aiman pula. Pelik lah kita. <coughs> Inilah terangkan oleh Syekh Ibn Hajar dalam kitabnya Tufah. Tetapi terangkan oleh Syekh Ramli dalam kitabnya Nihayah. Kalau dipilihnya yang keluar itu Aimani, maka tidaklah haram baginya sebelum mandi. Barang yang diharamkan bagi orang junuk. Kerana diragukan terjadi jenabahnya. Ha, jadi, kalau dia ragu, tidak yakin jenabah. Kalau tak mandi, tak mandi lagi pun tak, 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 tak jadi hari lagi. Tak. Sebab dia tak yakin dia jenabahnya. Untuk berhati-hati yang mandi juga jalan bahan ni. Eh? Demi ikut syih Itulah Itu kita kata kira detail ni kira ni Kalau kita rasa nak wajib mandi tak sulit buat dah benda-benda tadi. yang dilarang itu dah Syih Ibn Qasim berkata dikiaskan dengan masalah itu Kalau dipilihnya yang keluar itu wadi Maka tidak menajiskan barang yang terkena ini. Kerana itu tidaklah wajib membasuhnya Kena ragu tentang perkara yang menajiskan itu Dan diperkirakan bahawa yang keluar tadi bukanlah wadi Oh ni pula Tak jadi wajib najis pula Tadi tak ditak wajib baca atau wajib uh, tidak dilarang nak lah, baca Quran eh, kau lalu dalam masjid kau dah. Kerana waswah ini uh, mani ke tidak dah. Walaupun dia pilih mani tapi dia berasa eh waswas lagi. Tapi dia ni tak li, uh, boleh lalu lagi selagi tak yakin dia di uh, jenabah ni. Begitu Najib pula, dah. Begitu najis pula. Dan kalau dia pilih itu dia nak basuh saja tapi tak tidak mandi dah. Pasal dia kata eh wadi setahun ni sikit eh ataupun mazi setahun ni sikit eh bukan air mandi dah. Dia pun tapi bila benda gitu pun dia tak wajib basuh kuasa tu kerana dia tidak yakin tu najis dah. Tu pendapat dia kira uh, terperinci sangat dah terperinci sangat dah. Kalau kita kira basuh, tak basuh belakang lah. Tak kira lah. Nah. Masalah jika lo melihat seseorang akan mani pada kainnya yang tiada memakai dia orang yang lainnya daripadanya. Kain itu dia saja pakai atau melihat akan dia pada hamparannya dia, lembek dia lah. Yang tiada meniduri dia orang yang lain daripadanya. Orang lain tak tidur atas katil atau lembek dia atas katil dia. Wajiblah atasnya mandi kerana hasil jenabah dengan dia dan wajib pula atas mengambil tiap-tiap sembahyang yang diyakinkannya keadaannya kemudian daripada keluar maninya. Sama ada mani yang dilihatnya itu pada batin, kainnya atau pada zahir. Inilah yang disebutkan oleh Syekh Nihajal dalam syarah Bafadonah. Dan, dan kata Syekh Ramli dalam nihayat tempat ilmiqat itu jika dilihatnya akan mani pada batin, kainnya juga orang. Adapun jika dia akan pandia pada zahir kainnya maka tiadalah wajib atasnya mandi kerana diiktimalkan keadaannya mandi itu daripada orang lain. Intah. Ha. Jadi kalau seseorang so -so melihat air mandi pada pakaiannya, pakaian itu hanya dipakainya sendiri dan tidak ada orang yang pakai dia lah. Pakai pakai orang lain tak ada kos-kos Lah. Atau dilihatnya di katil ni, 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 di lembek dia dah, yang ditidurinya, Uh, di tilamnya yang tidur dunia orang yang orang yang orangnya tidak pernah tidur di tempat itu selain diri dari ia sendiri sahaja tidur situ maka wajiblah atasnya mandi kerana jenabah telah terjadi pada dirinya dan wajib mengulang solat yang dikerjakannya dah sudah dia yakinnya keluarnya aimani jadi dia tak khabar. tak tengok, tengok kain dia basah ni dia ni bang-bang tak dia Tuh. tu tukar kain lain apa ambil semai tengok kain dia dah. Lorak-lorak semain subuh dah. Lepas tu tengok. Lepas main subuh tu. Eh. Ni macam bekas. Haiman ni dah. Ya kata dah. Uh, mipi ke semain dia dah. Jadi dia pun. Dia kena mandi dah. Dia kena ulas semain subuh dia tak dia. Gitulah dah. Uh, baik Haiman dia dilihat itu pada pakaiannya. Atau pada luar pakaiannya dah. jadi gini dah. Ada setengah tu. Kain ni. Kain alik dalai dan kain alik luar dah. kalau kain tu alik dalai. Ha, uh, tak ada masalah dah. Yakin dah. Kain, ni, kain, ni uh, masalah, nah. kain luar pun dia ya kata. Hak dia juga dah ni. Ha gitu pasal kain tu dia pakainya. Ilah disebut oleh Syekh Ibn Hajar dalam kitabnya Syarah Bafadana. Syekh Ramli pula berkata dalam kitab Nihayah yang demikian itu kalau dilihatnya Aimani di pakaiannya tapi kalau dilihatnya di luar pakaiannya dia. maka tidaklah wajib mandi. Oh, Zohir Zahir di luar lah pakai pakai luar lah. Kalau diperkirakan Aimin tu dari orang lain bukan dari ni. Ha. Kita kira Tengok dia kau Ha dah ikut dan luar dan apa kena rasa hak dia ya. kan wajib mandi kalau rasa hak lain ya. tak wajib mandi gitulah dah dan kain dia hak dia pakai sama tapi ada jaj jajaga pakai dah pakai-pakai sama mungkin ada lain pakai kalau dia yakin orang lain pakai bukan dia, okay, dia pakai dah dia tanya lah hmm, kau pakai kain aku dah orang lain pun ngaku gak? memang bukan dia dah tak kira ni. dia biasa pakai sama pun dah. tapi mungkin hari tu, pakai korang lain dah Lepas tu, <tuh> dan demikian lagi wajib uh, wajib atasnya mandi uh, dan mengulangi semuanya jika dilihatnya akan mani pada hamparannya yang tidur ia padanya serta orang lain jika tiada dapat keadaannya mani itu keluar daripada orang lain itu seperti adalah ia kanak-kanak yang kurang umurnya dan daripada sembilan tahun atau ada ia mamsuh. Adapun jika ia yang dada yang tidur disertanya itu dapat keadaannya mani itu kalau keluar daripadanya seperti adalah ia berumur 9 tahun ke atas atau lebih uh, atau tiada ia mamsuh maka tiada lah wajib atas keduanya mandi dan mengulangi sembahyang hanya sunat saja sunat Jadi demikiannya bagi, bagi keduanya dan jika adalah seorang daripada keduanya itu junub dengan yakin sekalipun dan jika tiada keduanya itu mandi, maka tiada harus antara keduanya berikut ikutan sembahyang kerana diiktimalkan bahawa yang diikutnya itu, itulah yang junuknya. Hmm, detail dah. Tak boleh jatuh email lah. Kira. Okay. Demikian juga wajib atasnya mandi dan mengulangi solat jika dilihatnya air mani di tempat tidurnya dan di mana ia tidur bersama dengan orang lain. Kalau terbukti bahawa air mani itu tidak dapat dikatakan daripada orang lain. Umpamanya, ia tidur dengan anak-anak usia yang tidak lebih dari 9 tahun atau orang yang beruntung lah. Mamsuhnya orang yang tak ada zakat, gabur, cacat. Ada pun kalau ia tidur itu diperkirakan dapat mengulangkan air mani, umpamanya berumur 5, 9 tahun ni. atau lebih. Apa lima dah? Sembilan uh, tahun kat atas dah. Maksudnya ada kemungkinan ibadah dah. Dan bukan botong zakarnya. Bukan terpotong dah. Maka tidak. mamsuh saya Maka tidak wajib atas keduanya. Mandi dan mengulangi solatnya. Tapi hanya solat bagi keduanya dah. Hmm. Tadi tak tidur tadi? Ada sekali dengan orang yang lebih dah. Tak tahu siapa-siapa dah. Dia kot. Orang lain kot dah. Ada hak balik. Sekali tidur lembek tu. Kita tengok ada. Kesel. Ayah mani kau kesai basuh ke apa Tak tahu siapa dia lah. maka kata, lah. oh, Mikut, ditak, ni Maka sunatnya yang kata ni Tidak wajib mengikut kita ni nak Sekalipun diyakinkan salah seorang dari keduanya junuk Mesti dia, salah seorang ni yakin dah junuk lah. Dan jika kedua-keduanya tidak mandi Maka tidaklah boleh yang seorang mengikut solat yang lainnya Kerana diperkirakan bahawa yang diikutinya Mestilah ada yang junuk lah. Jadi seorang tak boleh seorang ikut Dia email ke Semayah jemuk tak boleh Semayah masing-masing so lah kerana takut salah seorang tu Mungkin dia ni Jadi junuk tak boleh ikut Mungkin Kalau aku jatuh email takut Aku aku Aku, junuk Mungkin tak boleh ikut Kalau mu jatuh email pun Takut mu junuk Aku tak boleh ikut Jadi sekarang Mana yang masing-masing Dia kata begitu lah hmm. Syahadat diketahui daripada sekali yang tersebut itu bahawasanya yang mewajibkan mandi itu tersimpan ia pada lima perkara itu. Jua, tiada lebih daripadanya. Ataupun jika kena najis sekalian badan maka tiadalah ia mewajibkan mandi hanya adalah ia mewajibkan menghilangkan najisah jua dan jika dengan menyasil kulit um, sekalipun Masalah jika kalau jima' kanak-kanak lelaki dengan kanak-kanak perempuan wajib atasnya atas walinya keduanya menyuruhkan keduanya mandi Bermula haram atas orang yang junub dengan sebab janabah barang yang haram dengan sebab hadas kecil dan sebenarnya telah lalu perkataan atasnya dah haram pula atas orang yang junub yang Islam lagi balik berhenti dalam masjid atau serambinya, serambi masjid atau hawanya, udara masjid Atau jidarnya dindingnya nak, atau anjungannya, anjungnya atau hasil lazim berhenti yang diharamkan itu dengan pada kadar sekurang-kurang tamak ninah. Inilah intimak kali Syekh Ibn Hajar dan Tufah. Demikian lagi uh, haram atasnya berjalan berulang-ulang dalam masjid atau sesuatu daripada tersebut itu seperti masuk ke dalam masjid kerana hajat mengambil sesuatu dalamnya kemudian maka keluar ia pada kunut yang tempat masuk uh, pada pintu pada pintu yang tempat masuk kerana serupa ia dengan berhenti persalahan jika kalau masuk ia dalam masjid pada hal menghendaki ia keluar daripada pintu yang lain kemudian maka mendatang padanya kosat, uh, kembali kepada pintu yang tempatnya masuk tadi haruslah baginya kembali kepadanya dan jika ada masuk seorang ke dalam masjid atas sebabnya ia menakala sampai kepada pintu yang lain kembalilah ia kepada pintu yang tempat masuk tiadalah harus baginya yang demikian itu kerana menyerupai ia akan berulang-ulang tetapi tiada haram dalam masjid seperti masuk ia ke dalam pada suatu pintu dan keluar ia pada pintu lain dan jika ada yang berjalan dengan perlahan-lahan atas adat sekalipun kerana tiada bererti berjalan dengan bersegera tetapi hukum lalu di dalam masjidnya dengan tiada suatu gharat itu khilaful ala tiada makruh dan inilah hukum pada orang yang junub Ha, dan, dan dapat dia mengerti dari semua itu bahawa yang mewajibkan mandi itu, itu ada lima perkara lah sahaja dan lima perkara sahaja dan tidak lebih dari itu. Kalau seluruh tubuh kena najis tidak diwajibkan mandi tapi hanya diwajibkan menghilangkan najis sekalipun dengan mengikis kulit sekalipun lah. Apa itu kita kira untuk ada. Nah, Jika suci sekat mana boleh ada. Nah, Kalau anak lelaki dan anak perempuan bersenggama maka wajib atas walinya menyuruh mereka mandinya. Haram atas orang yang junub serta yang diharamkan atas Yang berhadap kecil Seperti apa yang telah diterangkan dahulu Dan haram bagi orang junub Yang beragama Islam yang bawali Berhenti dalam masjid Dan serambi masjid Atau terasnya da. uh, Masjid da. Dan yang dimaksudkan dengan berhenti Yang diharamkan Ialah berhenti sekalipun sementara Inilah yang diperkuat oleh Syekh Ibn Hajar Dalam kitab Tufah ah. Demikian juga haram berjalan Berulang-ulang Dalam masjid Atau bahagian dari yang tersebut itu masuk ke dalam masjid kerana suatu keperluan. Sesudah itu keluar dari pintu tempatnya masuk. Kerana disamakan dengan berhenti. Ya, jadi dia pergi pintu. Lepas tu ambil bagai hak ini dengan masjid. Patah balik pintu yang sama. Dia kira macam berhenti dari situ. Nah, tempat yang masuk tadi, ia keluar ada pintu tempat yang masuk juga. Kira macam berhenti. Kerana disamakan dengan berhenti, berbeza kalau masuk ke dalam masjid dan keluar dari pintu yang lain kalau masuk pintu ni keluar pintu yang lain baru dikira kira tu sekadar lalu dah Setelah itu timbul lagi keinginan masuk ke dalam masjid dari pintu tempatnya masuk maka ia diperbolehkan masuk ke dalamnya ha. tu pintu lain itu timbul dia masuk melalui pintu yang sama dah eh keluar pintu yang sama dah jadi dia tidak niat nak keluar pintu yang sama dan kalau seorang masuk ke dalam masjid dengan masuk kalau sampai ke pintu yang lain sekalipun ia berjalan perlahan-lahan seperti jalan biasa kerana ia tidak diberatkan harus berjalan dengan segera. Kalau dia lalu, dia jalan selalu dah. Slow, relax jalan ke masjid. Dia ni junuk ni. Eh? Tidak dikira berhenti ni. Eh? Walaupun dia slow. Kalau dia memang keluar daripada masuk betul lain, keluar betul lain lah. Eh? Hmm. Tapi tetap hukum masjid tanpa ada satu keperluan tetap dianggap menyalahi keutamaan ini berlaku bagi orang junuk. Jadi orang yang berjunuk ni tetapnya tidak molek lah. Tak siapa makruh pun tetap tidak molek. Khilaful awla. Kalau dia ni lalu dalam masjid. Ya. Eh. Walaupun kalau tanpa keperluan lah. Perdesok kalau ada barang ni. Kau kau apa. Lorak-lorak kau tak apalah. Ni tak sahaja lalu dah. Walaupun tak siapa makruh tak molek juga. <tuh> Okey lepas tu. Ada pun perempuan yang hid hid haid. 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 Atau nifas. maka jika tiada takut ia akan bertitik darahnya ke dalam masjid, maka makruhlah baginya lalu dalam masjid. Dan jika takut uh, ia akan diharam atasnya lalu seperti lagi akan datang kenyata, kenyata kenyataannya pada tempatnya nanti Bermula lalu dengan ber dengan uh, berenang di sungai dalam masjid seperti lalu dengan berjalan jua. Bermula dari atas demikian itu firman Allah Taala wala junuman illa abrin sabil. Dan sabda Nabi SAW alaihi wasallam la la uhillu almasjida li wal junuba. Artinya tiada kehalalan akan masjid yang haid dan tiada bagi yang, yang junub dan jikalau lalu orang yang junub dalam masjid dengan niat berhenti dalamnya tiada lah haram atasnya lalu kerana yang haram itu hanya senyap kerana maksud maksiat jua tiada kerana lalunya. Begini dah dah. Ada pemudik perempuan yang hek atau nifas kalau ditakutkan titik darahnya. Titik darahnya terjatuh dalam ke lantai masjid maka haramlah hukumnya melintasi masjid. Ha, lintas masjid pun haram kalau dia titik. Darah dia titik. Dan kalau tidak ditakutkan terjatuh titik darahnya maka makruh sahaja melintasi masjid seperti yang akan terangkan kemudian. Jadi serupa dengan junuk biasa lah kalau orang hek ni. Dia yakin tak titik kalau melintasi masjid melalui sungai, umpamanya berenang dalam masjid, hukumnya sama saja dengan orang berjalan melintasi masjid. Tak nah, tahu masjid tak ada sungai. Ah dah. Ah ha, ni kio supon lalu kena pergi ni kio. Apa masjid ada sungai, tak tahu gua nak? Adapun dalil yang menerangkan demikian adalah dengan firman Allah Taala berbunyi wala junuban illa abri sabilina. Janganlah kamu ha, pula hampir di masjid sedangkan kamu dalam dekat dulu. kecuali sekadar berjalan saja dah sambil ini lalu sajalah dah dan nabi SAW bersabda la uhillul masjid li wal junubi tidak dikehalalkan masjid bagi orang yang junub dan orang yang haid hadis Ibn ibnu majah dan ummu salamah Sekat tu saja dulu dah. Wallahu ala subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa hamdika subhanakallah. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.